Dalam pada itu, bagi jurulatih skuad hoki remaja negara Muhammad Amin Rahim, beliau tetap berpuas hati dengan peningkatan dipamerkan pemainnya biarpun tewas buat kali keempat. Jelas beliau prestasi yang ditunjukkan pada Asia menentang Great Britain menjadi landasan kepadanya untuk mengatur strategi menentang Jepun esok. So, this is a lesson, pengajaran yang berguna untuk pemain-pemain untuk sentiasa kekal fokus untuk 60 minit permainan. Tapi saya kena puji mereka sebab untuk kuarter keempat boleh nampak diorang bangkit dan diorang hendak menang game ni, cuba untuk sekurang-kurangnya menyamakan kedudukan, tapi setakat itu je yang kita mampu lakukan. Menentang Jepun esok, beliau mengharapkan pemain-pemainnya beraksi lebih agresif ketika melakukan serangan dalam usaha mendapatkan jaringan.